Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nasta'hdihi wa nasta'ufiruh wa na'udhu billahi min syururi anfusina wa min sayyati amalina. Man yahdihillah falamudillalah wa man yudlilhu falahadalah. Nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Pengiran Idris selaku tuan rumah pada malam ni ya, insyaAllah, dan isteri, juga semua sahabat-sahabat semua yang berada di Kuala Belait pada malam ni. Alhamdulillah kita masih Allah bagi kesihatan yang baik selepas daripada dah tak berjumpa selama hampir sebulan rasanya, dan alhamdulillah kita dapat sama-sama pada malam ni kembali kepada Al-Quran. Moga-moga hati kita segar kembali insya-Allah. Moga-moga jiwa kita insya-Allah tenang kembali, dapat balik menghirup sedikit daripada petikan-petikan Al-Quran yang kita telah baca sebentar tadi. Insya-Allah pada malam ni kita muka surat 43 dan 44 insya-Allah. Jadi ini adalah muka surat yang kedua selepas daripada juzuk yang ketiga yang baru kita masuk pada sesi yang lepas. Jadi ayat yang akan kita baca pada malam ni adalah ayat sambungan daripada apa yang telah kita baca pada minggu lepas, iaitu ayat major ayat yang kita baca pada minggu lepas adalah ayat Al-Kursi, ayat Kursi yang kita panggil, iaitu ayat yang paling besar dalam Quran, ayat yang paling mulia, ayat yang paling tinggi nilainya kerana dia mengandungi sifat-sifat Allah Asmaul Husna dan lain-lain, yang mana jika kita baca ayat Kursi ni kita akan dapat kenal Allah Subhanahu Wa Taala dengan sifat-sifatnya yang indah, yang hebat kepada kita semua insya-Allah. Jadi sahabat-sahabat semua, selepas daripada ayat tu, selepas daripada ayat Kursi pada sesi lepas, kita telah baca satu ayat iaitu 256 tentang la ikraha fid din, iaitu tidak ada paksaan dalam agama. Dan kita telah baca juga bahawa Allah Subhanahu Wa Taala nak daripada kita supaya kita ni kufur kepada tauhid. Jadi masing-masing sahabat-sahabat semua kena ingat balik apa yang dimaksudkan dengan tauhid dalam ayat yang telah kita baca pada minggu lepas. Jadi kalau tak ingat tu kena, sebab ayat dalam Quran ni kita sebut dulu, dia ada pelbagai istilah-istilah ataupun term-term yang mana untuk kita faham Quran ni dengan betul, kita kena faham term-term tu, ataupun kita kata insyaAllah. Jadi kita sambung balik tadi insyaAllah pada ayat 256 yang telah kita baca pada minggu lepas, iaitu Allah Ta'ala telah sebutkan beberapa istilah sini yang saya sebut tadi, iaitu term-term, yang mana term-term dalam Quran ni ada banyak. Jadi seeloknya bagi kita adalah kita ni dapat mengkaji, mempelajari dan memahami term-term ni dengan baik, sebab kalau kita tak faham term-term ni mungkin kita salah faham. Kalau jika hanya berdasarkan kepada terjemahan, insyaAllah perkataan-perkataan biasa boleh, mungkin boleh kita fahami, tetapi ada perkataan-perkataan yang luar biasa, yang mana perkataan-perkataan ini tak ada sebenarnya digunakan oleh orang-orang Arab ataupun istilah-istilah biasa, tetapi dia perlukan kepada pemahaman yang khusus. Di antaranya ialah perkataan tauhid sini. Jadi perkataan tauhid ini Allah sebut di sini, iaitu sesiapa yang kufur kepada tauhid dan beriman kepada Allah, maka sesungguhnya dia telah berpegang kepada ikatan yang kuat, kepada simpulan yang kuat, yang tidak akan dia berpisah daripadanya. Dan yang dimaksudkan dengan kufur dengan tauhid ini ialah maknanya sesuatu yang disembah selain daripada Allah, ataupun sesuatu yang diikut selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita start pada malam ni insya-Allah pada ayat 257, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan Allah waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ilan nur
وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَوْلِيَاؤُهُمُ الطَّغُوتُ يُخْرِجُونَهُمْ مِنَ النُّورِ إِلَى الظُّلُمَاتِ أُولَئِكَ أَصْحَابُ النَّارِ هُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan bahawa dia, Allah kata dialah yang menjadi wali kepada orang yang beriman. Allah waliyu, waliyu maknanya penjaga. Ha, jadi kalau kita dalam bahasa kita, dalam penggunaan biasa kita, kita kata ada ni wali kan, wali nikah. Jadi ayah ni adalah wali kepada anak perempuannya. Ha, tapi itu adalah istilah fiqah. Tetapi sebagai orang Islam semua, Allah ni adalah menjadi wali kepada kita, iaitu wali kepada orang beriman. Jadi kita taklah rasa bahawa yang menjaga kita adalah Allah Subhanahu Wa Taala. Iaitu Allah menjadi wali, apabila Allah Taala menjadi penjaga kita, maka kita ni seolah-olah macam, kalau kita katalah kita ni apa ni, anak kepada orang besar. Maka kalaulah kita ni anak besar, memang ramai di kalangan kita anak orang besar kan, tapi kalau anak orang yang tak boleh disentuh, ha, jadi kalau orang-orang biasa mungkin takut nak sentuh kita kalau dia tahu kita ni anak orang besar, ha, macam tu. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia menjadi wali kepada orang beriman. Jadi sepatutnya orang beriman ni dia akan merasai berani untuk menghadapi orang-orang yang kufur, orang-orang kafir, kerana orang-orang kafir itu penjaga-penjaga mereka ataupun wali mereka hanyalah, iaitu makhluk-makhluk Allah juga, yang mana makhluk-makhluk ini walaupun sekuat mana pun, iaitu sebagaimana syaitan dan juga iblis, iblis dan syaitan pun sendiri minta daripada Allah Ta'ala untuk mengganggu anak Adam ini, dan Allah Ta'ala izinkan dia. Maknanya kalaulah iblis ni kuat, dia tak akan perlu minta izin daripada Allah Ta'ala. Nah, jadi sahabat-sahabat semua, Allah kata dia menjadi wali kepada orang yang beriman. In Allah waliyul lazina amanu, itu ayat 257. Kemudian apa yang dibuat oleh Allah Ta'ala, yang diberikan kepada orang-orang yang beriman ini, iaitu dia yukhrijuhum minazzulumati ilan nur, Allah Ta'ala keluarkan mereka ini, orang beriman, daripada kegelapan kepada cahaya. Jadi apa yang maksudkan kegelapan ini, iaitu kekufuran, kekesesatan, kemunafikan, kesyirikan dan benda-benda yang sesat semua itu dipanggil az-zulumat. Ha, kalau ikutnya zulumat ni maknanya gelap. Tapi gelap ni maksudnya Allah Ta'ala namakan kesesatan, kekufuran itu sebagai gelap. Dan dia kata dikeluarkan daripada gelap kepada cahaya. Jadi seperti kita semualah, alhamdulillah kita dulu bangsa Melayu, orang hidup di Nusantara ni, kita ni adalah beragama Buddha, beragama Hindu. Tetapi kemudian Allah Ta'ala keluarkan kita daripada alam tu kepada an-nur, kepada cahaya. Jadi dalam perkataan ini, ahli-ahli tafsir kata, tengok kan, kita tengok situ, minaz zulumat, zulumat ini ialah kata jamak ataupun kita kata kata plural. Zulumat ni maknanya banyak-banyak gelap, gelap-gelap yang banyak. Kemudian dikeluarkan kepada an-nur, ilan nur, in-nur maknanya cahaya. Allah gunakan perkataan gelap ni banyak, tetapi Allah gunakan perkataan cahaya ni satu. Apa hikmatnya di sini? Iaitu Allah Ta'ala, apa ni, ahli tafsir kata, sebab yang sesat ni banyak, tetapi yang betul ni hanyalah satu saja. Ha, maknanya yang betul itu Islam kalau kita tengok, dan kemudian yang kufur ni banyak. Kufur ni ada Kristian, ada Hindu, ada Buddha, ada Yahudi, dan macam-macam lagi yang tak ada agama. Materialism, secularism, macam-macam lagi ism-ism ataupun ideologi-ideologi moden ni, yang kemungkinan kita menganut atau kita orang Islam ni sendiri tercampak ke situ tanpa disedari. Ha, jadi itu nama dia az-zulumat, kesesatan. Jadi Allah Ta'ala telah campakkan kita, telah keluarkan kita daripada kegelapan kepada cahaya. Tetapi orang kafir pula, Allah sebut wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut, orang kafir ni awliya ni jamak kepada wali tadi. Ha, wali, iaitu awliya ni maknanya wali-wali. Ada orang guna wali-wali dan awliya, wali dan awliya. Awliya ni maknanya kata jamak, kata plural kepada wali. Jadi orang kafir ni Allah kata penjaga-penjaga mereka ialah taghut. Dan taghut ini apa yang dibuat oleh kepada orang kafir ni, yukhrijuhum minan nur ila zumat, dia mengeluarkan mereka ni daripada cahaya kepada gelap. Ha, dia maknanya bawa balik, terbalik pula. Jadi ulaika ashabun nar, Allah kata itulah penghuni-penghuni neraka, dan mereka tu kekal dalamnya. Jadi sahabat-sahabat semua, kita sentiasa kena ingat macam tu. Bila kita ni ikut syaitan, bila kita ni ikut iblis, bila kita ikut benda yang bertentangan dengan Allah SWT, kita hendaklah rasa bahawa kita ni sedang diseret kepada kegelapan. Seterusnya insyaAllah, pada ayat yang seterusnya, ayat 258, Allah SWT menceritakan tentang kisah Nabi Ibrahim AS yang berdebat dengan Raja Namrud.
Raja Namruz, dalam bahasa Arab Namruz dengan Zar, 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 Namruz, macam tu kan, Namruz bin Kan'an, iaitu pemerintah pada masa tu, raja pada masa tu. Jadi raja ni Allah Ta'ala telah beri dia kekuasaan. Alam tara ilal lazi hajja Ibrahim fi rabbihi. Adakah kamu tidak melihat orang-orang yang telah berdebat dengan Ibrahim tentang Tuhannya? Allah Ta'ala telah berikan al-mulka. Allah Ta'ala beri kerajaan kepadanya. Jadi Allah Ta'ala sebut kat sini bahawa kerajaan yang dimiliki oleh Namrud ini adalah kerajaan yang Allah beri kepada dia. Tetapi dia telah berdebat dengan Tuhan pula. Kemudian dia kata, izqala Ibrahim Rabbi. Ketika Nabi Ibrahim ini mengajak Namrud ni, mengatakan bahawa Allah lah yang sebenarnya yang hidup dan mematikan. Tetapi Namrud ni berkata, dia kata, dia pun aku, ana uhyi wa umit, aku pun boleh menghidup dan mematikan juga. Jadi dia lawan apa yang disebut oleh Nabi Ibrahim tentang Allah. Dia kata dia pun sama dengan Tuhan juga. Dan Namrud ni adalah salah satu daripada raja yang mana dia mengaku dia ni sebagai Tuhan, kerana dia kata dia mempunyai kehebatan seperti Tuhan. Jadi bila Allah kata, Nabi Ibrahim kata Allah ni boleh menghidup dan mematikan, jadi dia pun kata dia boleh menghidup dan mematikan. Jadi apa yang dibuat menurut ahli tafsir kata, kisahnya ialah dia telah membawa datang dua orang yang mana telah dihukum mati. Yang dua orang ni sepatutnya dihukum mati. Tetapi Namrud kata, ha, bunuh yang ni, ha, yang ni jangan bunuh. Jadi ha, bila dibunuh yang satu tu dan dibiar hidup yang satu lagi tu, ha, Namrud kata, tengok, akulah yang mematikan yang ni dan aku yang menghidupkan yang ni. Okey lah Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kata, okey, tak apa. Nabi Ibrahim bawa pula hujah yang lain, iaitu qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bisyamsi minal masyriq. Nabi Ibrahim kata, ha, yang mendatangkan matahari, Allah lah yang mendatangkan matahari daripada masyriq. Masyriq maknanya timur. Fa'ti biha minal maghrib. Ha, Ibrahim kata, bawa daripada barat. Cuba naikkan matahari ni daripada barat. Jadi ketika itulah Namrud ini terhegeh-hegeh, tersengih-sengih, tak boleh nak menjawab. Terdiamlah dia, maka terbatal fabuhital ladzi kafar. Maka ha, orang yang kafir tu, Allah kata, maka tersenyaplah dia, tak boleh nak jawab apa. Mana boleh dia buat kan benda tu kan? Yang tadi tu bukan dia menghidupkan, Allah Ta'ala yang menghidupkan. Dan yang mematikan tu bukan dia yang mematikan. Tapi dia sombong. Wallazi wallahu la yahdil qaumaz zalimin. Allah kata Allah tidak memberi hidayat kepada orang zalim. Jadi pengajaran daripada ayat ni yang terakhirnya, Allah buat, Allah kesimpulkan kepada Nabi Ibrahim dan juga umatnya dan juga kepada kita bahawa seorang yang zalim ni Allah Ta'ala takkan beri hidayat. Jadi kita insya-Allah kita jaga diri kita supaya kita ni jangan jadi zalim. Mungkin kita ada silap-silap sikit apa, tetapi jangan menjadi orang yang zalim. Apabila zalim, bila telah didecop zalim oleh Allah Ta'ala, maka kita tak akan dapat hidayat tu. Kemudian satu lagi, dia ada tiga cerita kat sini yang Allah Ta'ala bawa kan tentang, nak tunjukkan tentang kekuasaannya. Cerita yang kedua iaitu awkal lazi marra ala qaryatin, ataupun perumpamaan seperti seorang yang lalu kepada satu kampung. Wahya khawiyatun ala urushiha, dan mana kampung ini telah porak-peranda sekali. Menurut riwayatnya, kampung ini adalah kampung di Baitul Maqdis, yang mana setelah daripada Raja Bakhtunassar, iaitu Raja daripada Babylon, datang meruntuhkan kampung-kampung di Baitul Maqdis. Jadi lelaki ni yang diriwayatkan bernama Uzairun, nama dia. Jadi Uzairun ini dia naik keledai dia. Dia lalukan kampung ni, kemudian dia kata, qala anna yuhyi hazihillah ba'da mautiha. Macam mana Allah boleh hidupkan benda yang telah mati macam ni? Jadi dia tengok kampung tu habis ranap lah, rumah-rumah semua dah runtuh. Dia kata, macam mana Allah boleh hidupkan balik benda-benda yang dah mati ni? Lalu tiba-tiba, fa'amatahu Allahu mi'ata amin. Allah telah mematikannya selama mi'ata amin. Mi'ah tu 100, amin tu tahun. Ha, jadi dia mati kat situ. Dan summa ba'athahu, kemudian Allah hidupkan dia balik. Qala kam labista, kemudian Allah Ta'ala kirimkan seorang malaikat, dan malaikat tu bertanya kepada dia, Uzair, kau ni berapa lama kau duduk kat sini? Qala, kata Uzair, labistu yauman au ba'da yaum. Ha, bila dia tengok kan, dia tengok buah dia tak bergerak lagi kan. Masa tu dia ada buah-buahan dan juga jus. Kemudian dia tengok pada matahari masih belum lagi jatuh. Jadi dia kata, aku duduk kat sini, aku tertidur kat sini satu hari ataupun sekerat hari, sebahagian daripada hari. Ba'da yaum ni sekejap lah maknanya kan, sebentar, mungkin sejam dua jam lah macam tu kan. Tapi malaikat tu beritahu kepada dia, qala bal labista mi'ata amin, bahkan engkau telah duduk kat sini selama 100 tahun. Tak percaya? Fanzur ila ta'amik, tengoklah kepada makanan kamu. Makanan kamu tu sebagaimana diriwayatkan ialah
dia bawa buah tadi kan, ada buah tin, ada buah inab. Inab ni apa ni, buah anggur. Jadi buah-buah tu lam washarabika, jus yang dia bawa tu lam yatasannah, tak terusik, tak bergerak, tak tak tu. Kemudian Allah Taala suruh tengok pula di tepi tu, tu pula ada himar dia, keldai dia yang dia naik. Wanzur ila himarika, ha, tengok pula keldai kamu. Walinaja'alaka ayatan linnas, keldai dia berbeza sangat daripada buah yang dia bawa tu tu. Keldai tu tu mati, ha, keldai tu dah ranak, tengok tinggal tulang tengah hancur habis ni, tinggal sikit-sikit saja. Wanzur ila al-izam, kemudian Allah kata ha tengok. Jadi Allah Taala bawa cerita ni semua adalah untuk menjadi pengajaran kepada kita semua, menjadi ayah linnas. Allah kata walinaja'alaka lin ayatan linnas, Allah Taala nak jadikan kamu ni, iaitu kisah Uzair ni, sebagai tanda kepada manusia. Ha tengok kepada al-izam, ha, kepada apa ni, tulang belulang itu, dia kata kaifanun syizuha summa naksuha lahma, tengok kepada tulang-tulang itu dan bagaimana Allah Taala telah selapukkan dia balik dan kemudian pakai beri daging kepadanya. Maknanya pada masa tu juga binatang apa ni, binatang himar itu, keldai dia tu, dibungkus-bungkus balik kemudian hidup balik. Jadi selepas daripada itu falamma tabayyana lahu, apabila dah jelas semua tengok depan mata, qala a'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir, sekarang dia kata aku tahulah bahawa Allah Taala ni sangat mampu atas segala sesuatu. Itu cerita yang kedua, eh, cerita yang pertama tadi iaitu cerita Nabi Ibrahim dengan Namrud. Cerita yang kedua cerita Uzair tadi. Kemudian cerita yang ketiga ni 260, iaitu cerita wa iz qala ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Jadi kita masuk sekarang ni muka surat yang ke-40. Dalam ayat ni, dalam apa ni, ayat 260 ni kita tengok, iaitu ketika Nabi Ibrahim berkata kepada Allah, dia kata, dia cakap kepada Allah, dia kata Rabbi, Tuhanku, arini kaifatuhil mauta, boleh tak engkau tunjukkan kepada aku bagaimana kau menghidupkan, menghidupkan yang mati, benda yang mati. Jadi Allah kata kepada dia, qala awalam tu'min, eh kamu ni tak percaya ke wahai Ibrahim? Qala bala, kata Nabi Ibrahim, tidak, tidak, bukan aku tak percaya, walakin liyatma'inna qalbi, tapi aku nak itmi'nan qalbi aku, aku nak itmi'nan, aku nak, aku nak tenteramkan hati aku. Maknanya sini Nabi Ibrahim bukannya tak percaya, tetapi Nabi Ibrahim nak tengok sekali macam mana Allah Taala boleh menghidupkan yang mati itu, ha, supaya lebih kuat lagi. Ha, maknanya ini daripada ayat ini ulama-ulama mengambil pengajaran bahawa iman ini adalah bertambah dan berkurang. Berlainan dengan pendapat mazhab Hanafi. Mazhab Hanafi kata mana boleh iman bertambah dan berkurang, kalau iman tu, iman tu tu kalau 99%, jadi mana tak ada iman lah. Itu kata, kata apa ni, kata, kata mazhab Hanafi. Tetapi ahli sunnah wal jamaah yang lain berpendapat bahawa iman ni bertambah, yazidu wa yangkus, yazid wa yangkus, bertambah dan berkurang. Di antaranya ialah apabila kita tengok sesuatu benda depan mata kita, kadang-kadang kita akan rasa lebih yakin. Ha, jadi begitulah juga dengan Nabi Ibrahim AS. Dia bukan syak, tetapi untuk tengok sendiri macam mana Allah nak, secara, secara live. Jadi qala, Allah kata kepada dia, qala, berkata Allah, khuz fakhuz, ambillah arba'ah empat. Ha, ni kita belajar bahasa Arab sikit-sikit. Ya. Arba'ah empat minat-tairi, daripada burung. Burung apa? Ada setengah-setengah riwayat kata burung itu ialah yang pertamanya burung gurab. Gurab ni burung gagak. Kemudian yang kedua taus, burung apa ni, burung merak. Kemudian satu lagi apa ni, burung dik, burung dik ni burung ayam, eh. Dan yang keempat ialah burung apa ni, burung, burung apa tu yang bertelur tu, yang terbang banyak, merpati. Ha, dah mah merpati. Ha, jadi itu dikatakan empat burung. Wallahu alam, itu ahli-ahli tafsir lah katakan. Jadi apa yang dibuat oleh Nabi Ibrahim alaihissalam, Allah Taala kata fakhuz arba'atan minat tayri, ambil empat dari berburung, fasurhunna ilaika, ha, letak dekat dengan kamu, dekat-dekat dengan kamu, summa ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a. Dia tak sebut situ cara ringkas, iaitu dia suruh potong-potongkan burung tu. Fasurhunna ilaika, dia suruh potong, kemudian bur dekat dia, bur depan tu, kemudian dipotong-potong dan kemudian digaul. Digaul sehingga habislah apa ni, bulu merak bercampur dengan bulu gagak, bercampur dengan bulu ayam, daging sini campur habis. Kemudian Allah kata summa ja'al, kemudian jadikan ala kulli jabalin, di atas bukit, minhunna juz'a, ambil dah jadi seketul tu, daging tu tu, kemudian dia ambil sikit, satu per empat letak kat sini, satu per empat di atas bukit ni, satu. Kemudian Allah kata summa da'uhunna, kemudian panggillah, panggillah, serulah burung, yatina kasaya, tiba-tiba semua datang kepada Nabi Ibrahim dan membentuk burung-burung tu balik. Ha, jadi
Nabi Ibrahim tengok sendiri macam mana Allah Ta'ala hidupkan tu. Wa'alam anna Allah azizun hakim. Allah kata, ketahuilah Allah Ta'ala ini sangat maha perkasa lagi maha bijaksana. Itu ayat 260. Seterusnya, ayat 261, sahabat-sahabat semua, itu ayat tentang berlainan sikit. Lain sikit ceritanya, topik dia lain, iaitu topik tentang kita ni infak fi sabilillah, iaitu kita belanjakan harta di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sahabat-sahabat semua, Allah Ta'ala dia telah beri kepada kita, bukan beri kepada kita, kita sendiri ni datang daripada Allah Ta'ala. Jadi kalaulah kita sendiri datang daripada Allah, jadi maknanya diri kita sendiri adalah milik Allah. Jadi apatah lagi perkara-perkara yang kita usahakan, yang kita kerja, yang kita fikir, yang kita apa, yang kita dapat melalui tubuh kita ni, maka itu semua adalah milik Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi apabila Allah Ta'ala, benda ni adalah milik Allah, sepatutnya dia tak perlu lagi minta kepada kita untuk membelanjakan benda-benda yang kita dapat ni, ni di jalannya, di jalan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, di jalan Islam, di jalan dakwah, di jalan ajak kepada Islam, membangunkan Islam dan menegakkan Islam dan sebagainya. Tetapi Allah Ta'ala dia minta daripada kita supaya kita ni nak tengok kita ni ingat tak ingat kita ni datang daripada mana, ingat tak bahawa dulu ni kita ni tak wujud, kemudian Allah wujudkan kita, beri nyawa kepada kita, beri ruh kepada kita, beri kesenangan kepada kita, beri kekuatan tubuh sehat kepada kita, dan kemudian kita dapat duit dengan kita bekerja, berusaha, kita dapat harta daripada situ. Kemudian Allah nak tengok kita ni nak tak belanjakan harta-harta itu di jalannya balik. Jadi kisah ini menurut ceritanya adalah turun kepada Uthman bin Affan dan juga Abdul Rahman bin Auf semasa peperangan Tabuk. Jadi sahabat-sahabat semua, peperangan Tabuk ni adalah satu peperangan yang terakhir yang Allah Ta'ala nak uji para sahabat Nabi, bagaimana mereka ni boleh tak sanggup tak belanjakan harta mereka di jalan Allah bila diminta oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bila jadi dalam kisah peperangan Tabuk ini banyaklah cerita-cerita sahabat-sahabat yang belanjakan hartanya di jalan Allah yang sangat-sangat dahsyatlah kalau kita fikirkan. Sebagai contohnya, Abu Bakar telah berikan semua harta dia ke jalan Allah sehingga yang adanya tinggalnyalah pakaian yang ada di badan dia dan pakaian yang ada di pada anak-anak dia. Bila Rasulullah tanya dia, apa lagi yang kau tinggal, ada kau tinggal apa-apa kepada untuk anak kau ni, ya Abu Bakar? Dia jawab, aku tinggalkan Allah dan Rasul. Maknanya yang beri makan pun selama ni adalah Allah, yang mengajarkan Islam kepada mereka ialah Rasul. Jadi maknanya Allah dan Rasul cukuplah, harta-harta ni boleh dicari lain. Gitu. Umar pula radhiyallahu anhu, dia bawa beri separuh daripada harta dia. Satu maknanya 50% daripada harta. Bila kata harta ni, bukan duit dalam bank saja maknanya. Kalau ada rumah, kalau ada kereta, kalau ada apa, itu semua kira harta lah. Dia kira semua, jumlahkan semua harta dia, separuh daripada itu diberikan di jalan Allah. Kemudian kisah yang turun ni ialah Uthman bin Affan dan juga Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Affan, kita tahu semua kan, dia ni orang kaya. Dan begitu juga Abdul Rahman bin Auf. Abdul Rahman bin Auf juga orang kaya, sahabat yang kaya. Ini contohlah dua orang sahabat yang kaya di zaman Nabi SAW. Kita tak tahu kaya dia macam mana. Bila kita baca kisah dia orang ni membelanjakan harta dan memberi di jalan Allah, maka kita akan tahulah kayanya dia. Iaitu Uthman ini, dia telah menyediakan sebanyak 1,000 ekor unta dengan barang-barang sekali atas unta tu untuk diberikan kepada Rasulullah. Dia kata, ya Rasulullah, ini semua aku sedekahkan di jalan Allah, gunalah apa yang kau nak guna untuk menegakkan Islam. Kemudian tak cukup dengan 1,000 tu, dia bagi lagi 1,000 dinar. Jadi sahabat-sahabat mungkin tahu ke tak tahu, saya tak tahulah, tetapi 1,000 dinar ni banyak mana. Satu dinar ni kalau ikut harga di Malaysia lah sekarang ni, harga dia ialah